Ada ruginya klik tombol subscribe guys. Unboxing bro, unboxing. Unboxing Sombers. Udah selalu sikit lagu. Kita orang pakai brand Takahi. Boleh tak? Nak boleh Roger. Nanti kita orang akan buka satu akaun TylooRacing, jual barang-barang macam ni, okey? Nampak rompong. Minat lagi. Boleh tak? Skrum dah. Mana apa hubung? Skrum. Aku ni letak dah. Diri lah. Orang balik lagi lah. Ding, kenapa tak pakai baju warna ni lagi? Ding. Tak tahu ada planning kot. Sama ke? Sama ni. Ha? Eleh, mana ingat. Sumpah, serius aku dah. Sedang buka cicit dah. Baju sama ngawet doh. Ustaz Pro pakai baju sama ngawet. Cici buat tak tahu. Kau tahu setiap lubang tu kapur. Aku tak ada minat wasi lah. Aduh, selektif juga lah kecil. Tu mak sini. Sini boleh patah. Bismillah. Ada cat tu. Macam sakit je. Hui yo. Okey. Patutlah ada orang sayang. Kau buat sebelum kan? Nampur kan? Dah ni. Dia pecahkan lubang ni untuk masuk tapak lampu tapak tu. Tapak flat dengan lampu. Aduh, tangan aku tepi kat belakang. Aduh. Kacau. So dia tebuk lubang. Tak kiri. Uji dia. Dia jibi uji. Budak ada kan? Bulat JBO biasa. Ni JBO G. Itu kau jibi teori. Aku akan pastikan motor tak punya hantu ni betul kau. Aku ni nanti ada kelah. Dia buat macam okey ada yang sih. Ada apa? Sambung dia buat macam. Dia use. Apa? Ulu. Lepas tu geng panjang. Ada. Sudah. Besar. Tak tahu kenapa. Kelas ni. Aduh. Lantas Iya, patah. Asal kat dia betul. Tak payah. Chef pun bukan reti pun main JBO ni. tengok putih. Dah. Punya mu. Buat orang dengan. Ada. Boleh. Ha, Anah. Aku memang nak jumpa kau. Aku tahu kau pasal scarfing. Ha. Aku pandang, aku tahu kau pandai baca graf. Aku tahu kau nak. Kau tanya Ijat. Ha. Ya. Oh, ni kan aku buat analisis. Patutnya dia naik. Okey. Lepas tu hari tu ada news aku tak tengok. Udah ni. Sebab 13 bulan ya. Yang dia jatuh. Dia tak baca lah. Dia Bukan kau tak tengok gerak aku ni. yang lihat apa? Dia apa? Kunci tak boleh pakai mana ni betul. Kau banyak potong je gila. Tengok ni. Jadi kau aku pakai kotor. Ni. Tak kira bahaya kau. Pakai
pakai YP siap lah. Ada orang slow dekat atas bukit nak panjat nak genting siap. Aku cakap pinggan sebelah aku rem. Apa kali jahat ni? Ni betul dah. Mana pelayar? Ni tempat mana kabel kosong ni? Tahu sebenarnya ni. Oi meh. Api. Aku tak tahu kan. Untuk lampu belakang kita orang akan potong satu wire lama untuk male dengan female. So yang ni aku akan custom untuk buat lampu belakang. Okay. Next part boring. Tolong buat kelopok dulu tak? Dia boleh congek kita dulu ni. Oh, ambil apa ni? Janganlah ada mesti. Tak boleh. Ini tak mesti ni. Aduh, selompok. Lain ni. Boleh tak saya ubah? Apa dah bongkat macam ni? Masuk part untuk Brembo. Dah pasang rim lah. Dah siap pasang rim. Brembo bukan Brembo. Kau ni dah kata. Udah kau tak track ni aku. Nah, beri eh. Oh, tak boleh masuk. Gila, pernah orang tengok buat time select 10 minit. Time select 10 minit. Gila beli one way. Oh, alah mak gak. Tak nampak dalam main phone. Babi ah, macam ni. Cuduk dia yang semua. Senang. Dekat sikit boleh. Potret Dah itu. kabel tu betul ke Syah? Biar. Betul Syah? Babi ah. Azang, kau buat muka elok sikit, senyum. Lagi macam mana? Lagi sekali. Belanja. Ramai minta Sekarang ni untuk kerja mudah kita pakai spray tin je, black 330 solid. Sebabkan benda ni tertinggal, lupa, set je lah. Asal boleh. Dia karat nanti kita buat balik. Fork ni keluar macam ni, so kita kena tebuk magat.
Kata lah babi. Yang trigger guys, dia marah guys. Sikit lagi guys. Mana? Kembang yang sikit atas. You. Dia pandai korek guys. Malas nak tunjuk. Aku malas kalau aku dah start. Jangan mula. Tu je. Setan ni. Tak payah ajar. Sikit ni. Dia tak boleh nak go sebabnya kan. Masuk mana tu? Dah masuk dah. Kena ribut sini pula. Sekejap ni. Habis ni sikit. Bodoh lah. Dia lembik pada aku sebab dia punya tu adik aku. So dia lembik. Tu. Masuk terus. Oh, buruk teruk atas. Pergi M. Belakang masuk. Yang penting nanti dia laju. Okay, so that's all. Okay, masuk part engine. Tolong lah. Aku tak nak masuk dulu sebab aku tak nampak. Bodoh ni postok. Postok mah aku tak suka bodoh tu ni. Tengok ni hitam kotor macam ni. Kelopak benda ni. Bah, nyakai hidup. Oh, hari ni korang tahu kan kenapa AkeeAhmad tak main postok ni. Itu sebab lah. Nak bah lah, nanti kecil lah. So, sekarang ni masuk part servicing engine. Start Pro buka clutch nak cuci. 3,000 lat, enjin baru. Mana bijak 3,000 kau minta 10,000. 3,000 lat. Spek baru. Tak payah. Mati aku. 300k view okey. Abang je. Race dengan Canon punya ni. Why? Peti ais. Mengamuk orang. C70 lawan Waitsuki. Okey. 200 meter je lah.
drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.